pas gapo dia ni, hak minggu bawah ni gapo dia, kelebihan gapo dia, bear dia. Ah, nak tahu kelebihan bear. Ah, untuk nak beri semangat kepada orang bear ni. Ah, kelebihan dia tu gapo dia. Nah, ada dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kelebihan orang bear ni gak Allah, kelebihan yang amat besar. Sebab itulah orang nak boleh jadi tukar bear ni gak, bukan dia mudah juga nah. Tak itu ke? Orang yang dipilih oleh Tuhan juga nak boleh bear ni pun. Sebab orang yang tak biasa bear, nak ketanyuk-nyuk nak bear juga Allah. Tidaknya. Kita tengok dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kelebihan orang bear ni besar tak besar kelebihan. Nabi kata kalulah manusia tu tahu kelebihan-kelebihan yang ada pada bear. Kalau manusia ni tahu dia kelebihan yang ada pada bear ni, kelebihan yang amat besar. Kalau manusia tahu, tapi dia tak boleh tahu. Itu menunjuk atas kelebihan besar tu. Apa tak? Kalau manusia ni boleh tahu kelebihan balasan tu yang amat besar. Tengok orang bear ni. Tiba-tiba dia tak boleh bear. Kalau facing, kalau kena jepuk undi. Nah, secara undi mereka itu. Kalau sah tak jepuk undi, jepuk undi. Tu lau ya'lamun nasu ma fi nida' wa safil awal. Bear dan sah yang tamu. Kelebihan besar tu. Orang semaya dok sah tamu. Kelebihan besar. Orang bear dapat kelebihan besar. Kalau tahu kelebihan tu, tu dah. Kalau tak ada, kalau sah kena undi, kena undi. Kena undi lagi. Tidaknya. Nah, kita ni dia tak kena uni bakal demo ha. Demo ha, demo mato. Dah, hok sore tu je dak bunyi nah. Ha, kita dak apa? Dah. Kata kelebihan itu pakai berebut. Pakai nak bel belako, pas bel ni dia boleh sore aja. Nembel dua orang tak leh. Lah makan wak pakat tu. Mung Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Aku nak asyhadu la ilaha illallah fatu mung. Asyhadu mar pakat aku tak leh, tak sah. Bel kena sore aja. Apa pakat tahu kelebihan dah dia pakat nak bel berlaku ni gini kena undi nas cahaya undi lagi pakat berebut nak bel nak ayat katanya hanlah nak katanya kelebihan besar kelebihan bel dan kelebihan sah yang pertama. Kalau kabir tu kalau tahu lagi pula kelebihannya nah semua makhluk-makhluk dok keliling kelala ni nah pokok-pokok kayu dan batu-batu anak-anak batu dan menate-menate semua tu bila kita ber dengan suara kita dia akan jadi saksi berlaku tu. Jadi saksi berlaku bagi kita. Tanya fa'azin. Nabi kata bagi dari Abi Sa'id Al-Khudri. Nabi kata fa'azin warfa' sautaka fa innahu la yasma'u sautaka hajarun wala syajarun wala madarun illa syahidalaka yaumal qiyamah rawahul Bukhari. Berderah sikit suara mumbai tu. Nabi kata bagi Abu Sa'id Al-Khudri. Karena bahawasanya tak dengar suara mung batu. Batu tak dengar suara mung pokok kayu tak kenal. Tak dengar suara mung. Anak-anak batu pasir tak dengar suara mung. Melekanya semua tu akan jadi saksi bagi mung pada hari kiamat lah. Jadi saksi kita lah kan. Pokok kayu ni. Dengar. Tak dunia dulu yang ni besok bawa. Pokok kayu tu jadi saksi. Batu-batu, makhluk-makhluk tu akan jadi menyaksi. Hak siapa suara kita ni, pas tak lebih lagu mana. Kelebihan tu pakai Nabi tak royak. Kalau tahu, hikmat juga Nabi tak royak tu. Kalau royak kelebihan, pakai buku bunuh bel belaka, berkocok. Berdeh. Bunuh situ pula. Tu hikmatnya. Sampai tu Nabi tak royak kelebihan. Kalau tahu. Tapi tak boleh royak lah. Kalau royak jadi masalah pula. Hikmatnya juga tu. Tapi tak nak kena undi. Awak tak? Kalau royak kelebihan, pakai nak berlaku. Walau mengesok, tak boleh berjalan sekalipun, nak mengesok, jauh pergi nak bayar lagi. Pertama tu, nah, tak lebih. Tapi Nabi tak royak. Hikmat juga. Apa ada tu? Kita boleh tahu dah kelebihan besar tu. Bayar dan sah yang pertama. Apa ada tu? Tak ada. Balasan tu di akhirat dan kelebihan yang amat besar. Tak ada. Kelebihan tu amat besar sangat. Tidak. Dengan kita bear tu deh. Tak ada guna-guna gerai mana-mana kali. Tak letih mana kali. Dengan motong, letih motong kita katanya. Nak bear ni tak boleh.
Tidaknya tapi kena wek adat-adat lah dia bear ni. Kena wek doa semaya. Sunat-sunat dia tu. Adat dia tu. Kena wek doa semaya. Bersih daripada hadah tak itu ke. Kita ni kadang-kadang kain seher pun naik bear. Kain seher nak mani di kolah no. Tak ada ke bear ni pun kabu naik baju-baju tak nak bakar. Tak kain seher. Kau nak mani tu bear juga. Kena baju tu lah dah kena ada air semaya, kena baju bersih daripada hadah kecil, hadah besar, tak itu ke? Kena pakai ye tu bersih, kena hadah kebelak, tak itu ke? Itu dia adat-adat dia tu. Itulah kelebihan dan lebih kurang. Banyak lagi lah hadis-hadis tu kita tengok sendiri lah.